Hai guys, idola kita hari ini jatuh. Hari ini idola kita jatuh. Tadi masa jatuh tengah fly ke apa? Tengah fly ke, tengah belok ke, macam mana? Jatuh tadi macam mana? Boleh cakap sikit? Komen sikit boleh? Jalan licin ke, tayar tak bagus ke, macam mana? Chat, cerita. Macam mana tadi jatuh tadi? Tengah belok ke tengah fly? Superman. Habis? Jalan. Tengah jalan? Ha. Jalan tegak? Ha. Alamak, malu lah. Jatuh jalan tegak. Jatuh kat bukit. Jalan tegak? Aduh, malu lah. Habis ada nasihat apa-apa ke? Apa nasihat? Nasihat untuk budak-budak lajak. Macam mana? Macam mana nasihat? Cakap sikit. Sepatah dua patah. Untuk budak-budak lajak. Apa? Okey. Okey je. Jangan main basikal lajak ke, yang fly ke. Main je. Teruskan usaha anda. Jatuh sekali bukan bermakna gagal untuk selama-lamanya.